Awak duduk mana ni? Saya duduk rumah. Bapa? Ya ke awak ni? Ha. Awak, saya dah tipu saya pasal poso ni. Ya Allah, poso ni. Takkan nak nipu. Okey, tak apalah kalau gitu. Okey. Esok raya tu, jangan lupa pakai baju kurta warna merah kita beli dekat kurta house tu. Tak sih warna lain, nak warna tu juga. Perlu kau ayat kat puluh hari? Lepas bosan ni. Haa lah. Saat ni tak seru aku dekat ni. Nampaknya buka, roceh lagi. Roceh? Ibarat 30 minit lah bila saya bersama awak. Yalah tu. Kalau aku tina lain, ayah sama juga. Saya ni dok, lelaki paling setia. Kalau saya ayak saya nak ke sorai tu, sorai tu je lah. Hanya awak yang bertahta dari hati saya. Yalah tu, buah maruf. Memek. Awak ni nak susah kecoh macam Cina pun berasa India. Demai hijau ni molek-molek ke pakai macam merah? Kau je biru ni. Awak? Saya? Merah? Alah, kan baru kerja merah, janji. Tu apa tak lalak tu? Tambah pulak kau? Tambah tak lalak? Awak ni bangga kau. Baik. Eh, apa? Ni siapa? Ali? Tu adik kembar saya lah. Sebab hati ke awak? Tak payah awak ada kembar? Sebab saya nak surprise ke awak. Dah dengar tak mula? Tak ada. Mesti kejut kan? Okay. Tak kejut pun. Tapi pusing lah. Macam sebab saya. Saya ke? Saya lah.